国内再传出了公安意外，正在建筑工地操作的起重机吊臂突然重心不稳坠落地面，不幸砸中了一名42岁的工友，导致他伤重不治。一名目击者表示，他听到工地传来一声巨响，当他跑到现场时，看见死者已经一动不动倒卧在地上。Tadi tengah masak, tengah masak dengan orang menjerit. Kali menjerit, ingat apa? Rupanya saya pergi lari-lari, pergi tengok suami Endun tu jatuh, tengok otak dia tersepai. Dia punya otak yang kepala temburung tu terkeluar dengan muka dia sebelah. Tak ada kan? Lepas tu, saya pun menangis lah pasal dia baru beli kat tempe dekat saya pukul 7 tu。15杯警区主任阿米西站表示，警方在今早11点接到投报，首都旧古仔路宏图园附近的一个工地发生事故，然后就赶到了现场。当时死者的头部和身体严重受创，当场死亡。警方调查后也发现，有关起重机吊臂在操作时已经不稳定，最终坠下砸死这名工友。警方保证将会展开全面调查，绝对不会偏袒涉及这起意外的任何一方。